bapak deh. Dekat atas pipe tu satu ah. Bos. Kita turun. Atas pipe tu ada lagi tak? Bos. Tak ada, tak pasal. Top dia satu. Alah. Degi virus. Tak ada naik balik. Degi atas paling, atas paling, atas paling bos. Atas paling bos. Oi bos. Dah turun bos. Bos. Ha? Bodoh ke? Tak nampak lah bodoh tu paling. Mana suka tadi? Aku tak nampak sebab tu. Ya, kena kurang jalan. Kat belakang. Cek semua tempat kat belakang. Kaca dekat pagar. Pagar tu. Eh, aku dah lepas kot. Lag. 41 ping. Ada eh, kargo B. Kargo A, kargo A. Kat pin, kat pin. Mana, mana? Kamu mati kena bos. Pin. Ah, satu bawah. Rak, rak, rak. Masih kat rak. Chef eh, kanan. Wood dah tu yang wood. Mati lah, sniper kau. Nit. Shit. King gena. King gena spiral lah. Eh twin. Twin. Tak gitu. Tu mampus. Dia jadi tofa. Betul. Dia jump. Oh, baik eh bos kat atas. Eh. Hey. Dua pagar. Dua pagar. Kita ada satu tempat nak kita. Ha, ya. Lagi ni. Ketiga A, aku semua A. Ni ni ni. Hey, lega. Ya. Dekat body satu. Ada orang. Eh, best ke? Luar air. Last luar air. Nampak kiri tadi. Dah masuk kan? Dah masuk. Jelit ke kiri? Lepas. Nak buat carry. Cepat ni cepat. Udah buat spike dah. Dalam ni ada dalam ni. Juri. Alah, dah spawn, dah spawn. Eh, asal ni lag.
Dia orang elek. Mana? Phone dia. Okay. Masih atas lah. Masih atas B. Bodi aku. Asal klaim aku tak boleh letak. Aduh, bapak siap. Collect bodoh. Collect bodoh. Taklah nak bodoh-bodoh orang pangan. Kau bangang orang aku. Tak eh. Tak wood. Oh, bis ya, kem. Wah, dah bersih sah. Wah. Bodi aku satu datang eh. Dekat wood. Kiri bos. Dah masuk. Dia. Mana ni? Ya. Aduh. Boleh aku satu kan? Lep lah. Dia pergi respon depan. Respon sana kan? Respon A. Kagut A. Dia keluar apa tu? Belum kan? Respon kagut A. Tu pun nak dibodoh-bodoh kan. Aku punya bodoh lagi. Kill dia budak. Spawn dia. Kin. Kiri. Ras, 3 orang. Kasih mampu dulu. Hoho, global ban. Bodi aku, rak, dia pakai HK, dia pergi base. Dua orang tu. Tolong Harry tu, Anad. Wah, tolong Harry tu. Kiri kanan lah. Nama miss. Masih kat spawn, dia mau sana pecah. Baik bos.
Mission accomplished. ¿Qué es eso? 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 Ultra kill. Ra. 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 Ra